Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Welcome back to my channel, sahabat-sahabat. Jadi sahabat-sahabat, pada hari ini kita nak tengok kita punya Wahed Invest account, Wahed Invest kita selama setahun ni. So kita nak tengok performance Wahed Invest selama setahun ni. Jadi jom kita layan video ni. Okey, jadi kita terus je masuk dekat apps Wahed Invest. Okey, so kita login menggunakan Touch ID lah. Okey, jadi prestasi ataupun performance Wahed Invest setahun ni 11.3% untuk akaun saya ni lah. Jadi selama setahun 11.3% guys. So lebih better daripada yang baru-baru ni. Okey, ASB umumkan 4.25% kan. So Wahed Invest lebih better daripada ASB. Jadi kita orang kewangan dia percaya dengan figure. So kita lihat figure. Okay. Jadi kita boleh lihat saya memperolehi RM128.91. Okay. Sebelum ni pun saya dah keluarkan RM100 pertengahan tahun. Saya dah keluarkan, saya nak cuba withdraw bagaimana prosesnya. Okay, jadi saya dapat lagi RM128.91. So, makin tinggi modal yang anda letak, maka makin tinggi juga pulangan yang akan anda perolehi. Dan makin tinggi juga risiko-risiko yang akan anda tanggung. Macam itu. Sekiranya anda berminat untuk mulakan perdagangan keuangan anda, anda boleh buka akaun secara percuma melalui OctaFX. Jadi tekan link yang ada di description kat bawah ni untuk anda buka akaun secara percuma. Dan setelah anda membuka akaun percuma, anda perlu contact nombor ni untuk anda dimasukkan di dalam group investment. Okay? Dan anda perlu belajar dulu secara basic dan advance dalam group tersebut. Okay, jadi kalau kita tengok graf ni, graf ni semakin naik. Okay? Nampak? Anda boleh lihat tengok graf ni makin naik. Kan? Jadi sebelum ni saya telah deposit RM1,000, lepas tu masa election US ketika tu banyak stop, banyak pasaran yang sedang jatuh, dan ketika jatuh itulah saya deposit lagi RM1,000. So maknanya saya dah invest banyak RM2,000. Okay. Jadi kalau 100 berapa ni tambah dengan withdraw yang dah saya keluarkan 100, yang saya cuba keluarkan 100, maknanya saya dah untung sebanyak RM200.28.91 ni lah. Okay. Jadi kalau kita lihat secara figure, so percentage yang diberikan memang sangat-sangat berbaloi. So percentage gain, okay, keuntungan yang diberikan ni berdasarkan portfolio-portfolio yang akan anda pilih nantilah. Okay. Sama ada agresif, very agresif, moderate dan sebagainya. Okay, jadi kita dapat lihat, okay, macam mana, mungkin menjadi satu persoalan kepada anda, bagaimana saya boleh tahu, okay, dia tengah drop, dia ada cara bacaannya. Okay, masa dia jatuh tu lah untuk kita deposit, untuk kita beli. Okay, jadi itu mungkin kalau anda setuju untuk kita buat video tu, anda boleh tulis, okay, type di ruangan komen ke bawah. Okay, kalau anda nak. Jadi kita tengok. Okay, kita tekan I have earned ni. Okay, jadi total balance saya sebanyak RM2,134. Total earning saya dapat sebanyak RM128. Wahed fee, okay, iaitu broker fee lah, yang kita kena bayar kepada Wahed, sebanyak RM5 saja tuan-tuan. Okay, cash bonus ni yang orang ikut referral kita dan sebagainya lah. I have earned sebanyak RM123.83. Tu yang bersih. I have earned tu dah tolak fee broker lah. Okay. Okay, macam tu cara bacaannya.
Okay. Jadi kita boleh tengok position kita, di mana wang kita ni dilaburkan. So portfolio saya iaitu agresif. So 44.95% banyak dilaburkan di sini di US stock. Jadi kita boleh tengok US stock, okay, RM959 ni modal yang telah diletakkan di US stock, iaitu Wahid FTSE US Syariah ni, okay, ETF. Jadi position yang diletakkan di Wahid US Syariah ni, okay, sebanyak RM959.51. So saya dah untung sebanyak RM97.51. Okay, jadi kalau kita tengok performance dia daripada 6 bulan, okay, 33%, setahun 19%. Okay, so daripada 2010 sekarang 234%. So memang sangat-sangat tinggilah percentage yang diberikan. Okay, so kita tengok yang lain. Okay, kita juga ada duit ni juga dilaburkan di Sukuk RSB Islamic Bond Fund. So position yang diletakkan modal kita sebanyak RM528, dan kita dah minus, iaitu rugi sebanyak 11%. So itulah namanya perniagaan ataupun pelaburan. Sedangkan mereka juga ada letak cut loss, okay? So kita boleh lihat di situ RM11 tu adalah kerugian yang telah kita ada. So kita kena percaya, bukan bila cerita tentang pelaburan yang untung-untung-untung. Dia ada bagaimana kita meminimiskan kerugian yang ada. Nampak, white investment pun ada cut loss atau stop loss yang diletakkan, okay? So anda kena jelas perkara-perkara itulah. Mungkin bagi yang tak faham apa tu cut loss dan sebagainya, anda kena join group education investment kita. Okay, so Malaysia Stock pun ada. So kita tengok Malaysia Stock, okay, Islamic Dividend. So kita dah memperoleh modal yang diletakkan sebanyak RM376.74, dan kita telah untung sebanyak RM32.31. Okay, kalau kita tengok 1 year pun performance dia banyak 22%, guys. So banyak lah. So buat masa ni setahun 17.65% dari modal dan akaun saya ni. Jadi kita boleh tengok gold. Dia pun ada trade gold. Okay. Jadi gold sebanyak duit kita dilaburkan sebanyak 217.4 sen, dan kita telah memperoleh keuntungan sebanyak RM3.40. Jadi kita telah untung sebanyak 10.17%. So memang sangat banyak lah. So kalau anda tengok performance dia 6 bulan, 1 tahun, 2010 sampai sekarang 100%. Memang banyak. Okay. Jadi ramai-ramai buka akaun ni, okay, melalui kita punya link ada kat description, dan masukkan kita punya referral code, iaitu Put Nur, Put 1. Alright. Jadi cash sebanyak 2.49. Okay. Cash yang ada RM53.22, itu 2.49. Jadi mungkin ada yang bertanya bagaimana kita nak masukkan fund ni. Anda pergi je kat funding, okay. Jadi kalau nak withdraw, anda boleh tekan withdraw. So kalau nak deposit, tekan deposit, okay. Mungkin ada tanya inaktif ni apa. Saya tak letak sebulan-bulan kan, monthly saya tak letak. Sebab saya ada bacaan saya sendiri, saya ada cara saya sendiri. So kalau anda letak monthly atau weekly untuk deposit direct daripada saving anda ditolak ke Wahid Invest ni, automatic dia akan aktif. So inactive ni sebab saya letak bila saya nak masuk, baru saya masukkan duit, macam tu. So kita tengok deposit. So how much are you looking to invest? So berapa? Paling minim pun 100, okay? Paling minim 100. Paling minimum 100. So nampak, dia pun dah calculatekan untuk anda. So kalau anda tak 100, okay, kalau warna agak kelabu ni, cash kat bank, kalau kita simpan selama 5 tahun RM100 setiap bulan, kita hanya ada RM6,240. So kalau kita masuk, kalau kita invest dekat Y Invest, so bank tu menjadi RM7,833. So banyak lah kan, sekali ganda.
So kalau anda lihat di sini, performance dia sangat baik. So macam saya letak one time. Bila saya ada duit, baru saya letak. Saya ada cara dan strategi bacaan yang saya buat lah. Okay, siapa yang nak buat monthly, buat lah monthly. Okay, so setiap-tiap bulan dia akan potong. Kalau anda tak 100, 100 lah dan dia potong. Okay, kalau weekly, letak weekly. Okay, dia dah siapkan. So kalau tiap-tiap minggu anda letak di bank, anda boleh tengok pengiraannya sebanyak 5 tahun dengan 20 tahun. So kalau 20 tahun anda letak di bank, hanya RM107. Dan kalau letak kat bank ni pasti terguna punya, guys. Okay. So tapi kalau anda letak atau anda invest dekat White Invest, so dia menjadi RM289,000. So banyak kan. So buat pilihan anda. Kalau anda mempunyai kemampuan, weekly letak weekly, monthly letak monthly. Kalau anda rasa untuk letak one time, letak one time. Okay, macam tu cara dia. Okay, jadi jangan lupa untuk ikut kita punya referral Put Nur 1. Alright, Put Nur 1.